Ya tanya surat ni kata boleh kedak beruh gigi serta bubuh ubat. Ha, pada siang hari daripada bulan Ramadan. Ya ulama dia kecek sikit gini. Ya hak dia mau tanya ni kita pahedah ni. Hak kita hak dia mau tanya ni dia mau naknya betul gah. Lah. Situ dah naknya. Betul gah. Lah. Ha betul gah ubat gigi. Situ ya nak tu. Ada apa betul ubat gigi betul apa ya tak ada nak mana situ tu. Ya naknya betul gah. Lah. Bila kita beruh gigi, buah ubat gigi, lepas tu rasa sejuk, serah masuk di dalam mulut. Tak gitu? Ha, ya tanya, nak tanyanya betul gerah tu batal puasa kita. Betul gerah tu. Eh? Ha, tu dia. Hak ni ulama duk berkecek betul ni, dia kata. Gerah tu. Gerah tu. Gerti tak gerah? Sah. Sah. Sah, apa tak apa apa tak apa. Tak apa lah, witi tuai dulu dah. Gah, apa tak apa, sah, apa tak apa. Haa, kalau yang nak situ dah surat ni ni. Betul sah tu, batal poso ke kan? No. Betul gah tu, batal poso ke kan? No. Haa, tu dia. Jadi, hak ni, ulama pekoh duk berkecek, gah ataupun sah tu, hak tu tu ia suruh masuk dalam cerak dah tu dah. Tak gitu? Oh ia suruh masuk dalam sebab kita berasalah tu tu. Ha tu. Ulama fiqh duk bahas di kalangan puak dianya ra hak kita berasa tu. Sa hak kita berasa masuk di suruh pas dalam tu. Ain ke atau asar. Nanti ada bahas. Hal huwa ainun au asarun, adakah benda tu tu termasuk di dalam ain ataupun benda tu tu termasuk di dalam asar. Asar tu makna bekah, bukan ain. Ha tu dia. Maka pendapat yang kuat bahawasanya sa tu ataupun ra tu termasuk di dalam asarun, bukan di ainun dah. Nah, maka atas kata tu gak tak apa. Tak apa, dia panggil huwa dia aja. Huwa dia ataupun hawa dia. Nah, ha tu dia. Walau bagaimanapun paling ikhtiar sekali kita tak sah guna. Nah, kerana apa? Al khuruju minal khilaf mustahabun. Kita lik tubik daripada perkara ulama duk kata gimari duk khilaf sama dia tu, itu sunnah. Apatah lagi kita puasa, kita nak jadi gemuk amalan puasa kita. Dah gitu. Hak ubat sembuh. Hak ubat sembuh lelah tu. Hak tu pun supalah. Kalau termasuk dalam kata ain, itu batal puasa. Kalau termasuk dalam kata asar, hak tu tak batal puasa. Pendeknya ulama duk khilaf tu. Maka dalam kaedah usul fiqh kita, al-khuruj minal khilaf mustahabun. Kita lak-lik tubik pada duk khilaf ulama, itu satu benda yang sunat bagi kita. Tak sah pergi kot tu. Eh? Kena pakai hari-hari ni sebuah orang lelah. Nah. Jadi lelah ni, kalau kita kira mari kot, termasuk di dalam orang sakit. Nah, orang sakit ni syarat harus buka puasa nah. Fa in kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar. Nanti bayar hari lain. Nah. Atau dikeluarkan darah dengan sengaja pada siang hari. Ya keluar darah ni keluar ke mana? Kalau keluar ke anggota lain tu, dalam mazhab Syafi'i kita makruh, dalam mazhab Malik batal puasa.